Bagaimana ketelitian tudung dihajar apabila dibuat ataupun dibikin dalam bahasa orang lelaki, saya pun tidak tahu macam mana tudung itu sebenarnya dibuat. Tetapi adalah satu kegembiraan kepada seorang wanita jika hujung tahun begini memulakan azam baru tentang perubahan yang positif, nak juga tudung baru. Dan hari ini di studio Selamat Pagi Malaysia, kita bersama dengan Dihaja, pengasas Dihaja. Kita bersama dengan Puan Ija Ahmad, pengasas Dihaja, Datin N. Ngasri, iaitu pelanggan VIP Dihaja, dan juga kita ada model juga hari di sinilah. Jadi Puan Ija, kongsikan sedikit tentang tudung Dihaja. Saya sendiri pada hari ini, saya nak tahu, kelebihan tudung Dihaja ni, supaya saya boleh hadiahkan kepada calon saya. Oh, wow. InsyaAllah ramai yang hadiahkan kepada calon. Adakah pada Dihaja. Mak? Kepada calon. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada penonton. Selamat pagi Malaysia. Dan seperti biasa Wan, saya memang setiap kali on air ataupun bersiaran di Selamat Pagi Malaysia, memang tak ketinggalan untuk saya bagi hadiah kepada penonton Selamat Pagi Malaysia dan juga customer-customer Dihaja yang tersayang. Okay, nak tahu hadiah apa yang saya nak bagi, tunggu sampai habis saya bercakap tahu Wan. Ha. Okay, ramai sangat yang kat luar sana, pelanggan-pelanggan Dihaja yang sampai sekarang, kami Dihaja dah 11 tahun di pasaran. Sehingga sekarang saya bersyukur sangat-sangat kerana jenama Dihaja masih lagi mendapat permintaan, masih lagi disebut-sebut. Alhamdulillah mendapat permintaan yang sangat tinggi. Sehinggakan beribu-ribu helai stok yang dikeluarkan pun tak cukup, tak dapat memenuhi permintaan, tak dapat menampung permintaan customer di luar sana. Okey, sekarang sebelum tu saya nak tanya, kalau tengok dekat kaca TV, model ada menggayakan tudung Clara. Sekejap lagi saya akan bagi tahu special kenapa tudung Clara by Dihaja ni sangat-sangat laris Wan. Memang berebut-rebut. Stokis-stokis saya sendiri dah tutup permohonan stokis, dan ejen-ejen saya jual tudung Dihaja ni sangat-sangat laris. Saya bersyukur sangat-sangat, dan saya dapat membantu di luar sana menjana pendapatan melalui tudung Dihaja, tudung Clara. Okey, kenapa tudung Clara ni selesa dipakai? Kenapa tudung Clara ni di kalangan orang-orang kenamaan suka dengan tudung Clara? Kenapa tudung Clara ni di kalangan selebriti pun suka dengan tudung Clara? Dan kebanyakan customer yang beli tudung Clara akan repeat Wan, berkali-kali repeat walaupun harga tudung Clara ni RM250 sehelai. Mahal pun customer tetap beli. Okey, kenapa? Okey, saya akan tunjuk kenapa. Kalau tengok dekat kaca TV, model menggayakan tudung Clara warna aquamarine saiz XL, dan saya menggayakan tudung Clara saiz M warna Charlie Pink, dan saya nak ikin menggayakan lagi sekali sebab penonton nak tengok. Tengok pakai tudung Clara ni macam mana. Ini saiz apa, warna coklat? Warna coklat saiz XL juga. Yang ikin pakai saiz XL. Sarung sahaja. Kalau kita tengok model kita pakai sarung sahaja, terus terletak cantik sebab kalau nak tahu ikin dia tak pakai, dia tak tengok cermin. Tak tengok cermin tetapi terletak cantik. Yang specialnya, ramai orang suka sebab tudung Clara ni bila sarung je, dia terletak cantik di bahagian muka, selesa. Tak payah nak betul-betulkan lagi. Ngam di bahagian muka, dan juga cutting tudung Clara ni yang unik. Terus sarung dia terus terletak cantik. Dia terletak di bahu kiri dan kanan. Dan juga material yang Dihaja gunakan untuk tudung Clara ni sangat ringan. Kita gunakan dua combination material di atas cotton clip yang sangat selesa dan elastik. Sebab tu bila macam-macam saiz muka pun dapat digayakan sebab elastik dekat bahagian muka. Muka bulat, muka bujur, muka lonjong, semua sesuai. Bermakna saiz itu saiz tudung itu, bukan saiz muka? Bukan. Saiz muka, kita ada saiz muka juga. Tapi kebanyakan standard saiz muka yang kita keluarkan ngam dengan semua bentuk jenis saiz, muka. Dan juga kalau tengok flowy kat belakang, dia sangat flowy dekat bahagian belakang sebab material sangat ringan. Tapi jangan risau, tak jarang sebab tudung Clara ni dia ada pelapik dagu, dan kebanyakan wanita di luar sana beli tudung Clara untuk ke umrah, bawa ziarah ke umrah dan buat solat terus sebab dia ada pelapik dagu. Dan specialnya ramai suka sebab dia patuh syariah
dia labuh di hadapan dan juga labuh di bahagian belakang. Jangan risau yang ada lemak-lemak di bahagian belakang, tak akan nampak. Dan juga tudung kelara ni cutting dia, kalau kita lihat, okey, lihat betul-betul cutting di hadapan, dia ada tiga layer. Kalau nampak dekat depan, tapi dekat bahagian bahu tepi dia tak nampak tiga layer tu. Dia hanya nampak satu layer sahaja. Dan di belakang kita akan nampak tiga layer balik. Itulah specialnya tudung kelara. Dan cutting tudung kelara ni dijahit satu persatu, pemotongannya sangat teliti dan jaminan kualiti tu sebenarnya yang kita jamin pada customer. Itu yang membuatkan VIP customer, customer kenamaan, selebriti, dah ramailah yang teruja nak pakai tudung kelara ni. Dan juga tudung kelara ni kalau kita lihat, walaupun dia kita pakai sarung terletak cantik, cutting dia tu yang membuatkan badan kita nampak kecil. Sebab cutting dia yang tirus menampakkan yang cabi macam saya ni boleh kelihatan agak tirus dan kurus. Dan saya tak bercakap kosong. Saya tak mengomong-ngomong kosong. Sebab saya bawakan salah seorang VIP customer yang selesa dengan tudung kelara, yang dah lama pun dengan dihajar, iaitu Datin N. Ngasri. Datin N mungkin boleh komen sedikit. Boleh komen dekat luar sana, dekat peminat dihajar, Clara Lover luar sana, share sikit pengalaman Datin. Sebab saya nak bagi tahu, saya ni memang seorang yang sangat cerewet dan sangat teliti untuk pilih tudung. Jadi kenapa saya boleh pakai tudung kelara dihajar ni, sebab dia memang sangat selesa. Bila kita pakai lagi macam kita kan, dengan sibuk, dengan banyak benda, dengan anak ramai, nak sarung je, nak cepat. Tapi tak naklah tudung yang merepek-repek, walaupun orang kata tudung sarung ni banyak je bersepah kat mana-mana pun. Tapi kelara dihajar ni sangat berbeza, sebab dia memang material dia, lepas tu dia punya ketelitian menjahit tudung tu membuatkan kita mudah, tapi dengan kemas, dengan cantik, dengan elegan, boleh pergi ke pasar boleh, boleh pergi ke function pun boleh. So memang sangat sesuai. Memang membuatkan kita rasa yakin dan rasa, kalau orang tak pernah pakai tudung sarung pun, actually sebenarnya you kena try. You kena try dihajar by Clara ni, sebab apa, dia memang sekali you try Clara by dihajar ni, you rasa macam sangat teruja dan you rasa sangat mudah pakai tudung sarung ni, dan rasa macam taklah tudung sarung yang macam biasa-biasa, yang macam you tengok macam orang pakai, kenapa dia pakai tudung sarung. Ini nampak elegan, nampak kemas dan nampak eksklusif sangat. Sebab bila you pakai. Kalau customer dia beli sehelai, dia akan repeat berhelai-helai. Sedangkan tudung kelara ni ada 63 warna. Sebab tu jangan risau. Jangan risau. Macam kita kadang-kadang risau juga. Kadang-kadang tudung sarung tu ada limited color. Tapi yang best lagi dihajar ni sebab dia banyak sangat color. Kita ni banyak function. Anda betul. Banyak pakai baju. Hari ni saya host lelaki. Saya mewakili suara lelaki. Kalau lelaki di luar sana, dia nak beli tudung dihajar ni sebagai hadiah kepada isteri dia ataupun girlfriend dan sebagainya, mungkin dia akan tanya, sama je dengan tudung lain. Sebab lelaki adalah orang yang betul-betul melihat ketelitian dan juga perincian sesuatu benda itu. Macam mana nak bezakan tudung ni supaya meyakinkan lelaki dan juga suami di luar sana supaya memilih tudung dihajar untuk isteri mereka. Especially jaminan kualiti. Customer memilih, customer biasanya, pelanggan saya, pelanggan-pelanggan VIP ataupun customer-customer yang selalu repeat tudung dihajar ni kerana jaminan kualiti kepada customer yang beli tudung kelara. Tudung kelara by dihajar ni. Kenapa? Macam saya kata, tudung kelara ni ringan. Material satu, dan customer beli kita macam contoh tudung kelara ni, dia ada perincian suara ski sedikit lah untuk kemanisan. Dia ada suara ski 3 biji dan juga logo DH di hadapan. Okey, kalau saya tunjuk ni logo DH, okey, di hadapan yang mana kalau customer beli tercabut ataupun ada masalah, dia boleh datang repair dan kita tak kenakan cas pada customer. Batu tu pun dah eksklusif. Kita gunakan suara ski original. Tanya eksklusif. So far saya, bila sejak saya pakai tudung Clara by dihajar ni, secara tak selangsung, kawan-kawan saya sendiri berpeluang berpegang, memang ringan dan juga cukup flowy. Macam mana Puan Ija beritahu kita, ada promosi untuk hujung tahun ini? Okey, ada, tapi saya tak nak cakap lagi tentang promosi sebab saya ada nak share sedikit lagi sikit lagi pasal tudung Clara. Okey, mana-mana yang nak dapat tudung Clara boleh dapatkan di nombor telefon yang tertera di kaca TV, dan boleh
boleh WhatsApp atau call nombor-nombor yang tertera di kaca TV. Dan kenapa tudung kelaran ni beli, customer beli sekali, repeat berkali-kali, try dulu baru tahu. Betul. Macam Wan tanya tadi, kenapa, macam mana kita nak hadiahkan kepada yang tersayang? Try dulu Wan, beli dulu baru tahu nak hadiahkan pada mak, nak hadiah kepada calon isteri dan sebagainya. Dan untuk hari ini, okey, saya sebut hari ini ada special yang saya cakap masa awal tadi, saya bagi tahu. Hari ini kita ada special, selalunya saya akan bagi special hadiah kepada customer ataupun pelanggan di Hajar yang buat pembelian tudung kelara pada hari ini. Okay. Harga biasa Wan RM250 sehelai. Hari ini saya bagi all size untuk 63 warna tu, saya bagi semua size untuk RM190 sahaja. RM190 sahaja hari ini. Saya nak bagi, okey, saya nak bagi hadiah beg tangan berjenama untuk 20 pelanggan yang bertuah. Betul. Yang buat pembelian tudung kelara hari ini, boleh call atau WhatsApp nombor telefon cepat-cepat yang tertera di kaca TV. Sebab kalau anda lambat, anda ketinggalan untuk dapat hadiah ini. Selain dan juga boleh terus call di talian 012-313-9027. Saya ulang, 012-313-9027 untuk dapatkan hadiah beg tangan berjenama ini. Iya. Okay, jangan lepaskan peluang. Dan saya sendiri pun telah merasa pegang sendiri, lelaki dan memang ringan. Baiklah, terima kasih kepada Puan Ija, pengasas di Hajar. Terima kasih kepada Datin N. Ngasri dan juga berkongsi bagaimana kualitinya tudung di Hajar ini pada hari ini. Kalau tak tahu pakai tudung pun boleh komen. Bagus dan suka. Mesti Wan beli lepas ni kan. Okey, boleh. Lepas ni saya beli. Wanita di luar sana. Okey, terima kasih.